Inilah kita punya speaker pada malam ni. So siapa yang pernah follow kita since last year, so beliau pun ada few sessions dengan kita last year. So beliau seorang apa memang berpengalaman, ada 2 license lagi. So dia ada equity ada, saham ada dan juga ada apa orang kata futures punya ni. So memang beliau dah memang berpengalaman, memang dah senior dan apa memang kata memang terkenal jugalah dalam industri ni. Dan beliau punya BM tu kan memang super. Saya pun bila cakap dengan dia pun, memang kata memang power lah dia punya BM ni kan. So orang kata memang insyaAllah kita boleh banyak belajar dengan beliau. So tanpa buang masa, saya nak perkenalkan kita punya speaker pada malam ni, Tuan Kaiser Ho. Apa khabar Tuan Kaiser? Sebelum saya start itu MFI Money Flow Index, saya tahu baru-baru ini ramai rugi dekat itu pasaran CPO kan. Okey, sebab kita orang yang main futures, kita mesti jujur. Alat rugi, kita bagi tahu rugi. Ada untung, kita bagi tahu untung. Okey, saya nak tahu hadirin hari ini, malam ini, siapa yang rugi dalam itu pasaran CPO, tolong tulis A dekat itu chat box. Saya nak tengok, dan untung, selama ini masih untung, dan tulis U. Okay. Yang A ini apa ini? Okay. Untung U. Rugi A. Okay. Saya nak tengok yang A yang banyak atau U yang banyak. Okay. Okay. I tak sebut nama. Tak perlu bimbang. I tak sebut nama. Okay. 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 Okay, cukup. Okay. So basically ramai yang rugi. Okay. So macam mana kita punya market condition, keadaan pasaran untuk masa ini, apa keadaannya, apa conditionnya? Okay. Kalau you orang pernah attend saya punya kelas sebelum ini, mungkin I pernah terang lah. Tapi hari ini I pun terang sikit lah. Okay. Basically, market ada 4 jenis. Yang pertama, dengar. Yang pertama, volatile tapi tak aktif. Yang kedua, aktif tapi tak volatile. Yang ketiga, tak volatile, tak aktif. Okay? Yang keempat, volatile dan aktif. Okay. Untuk masa sekarang, CPO dia dekat keadaan volatile dan aktif. Apa senario ini? Okay, biasa volatile dan aktif, kebanyakan modal yang kecil ya, investor pelabur dia akan rugi. Kenapa? Masa volatile dan aktif, biasa bursa atau exchange dia akan require itu margin yang tinggi. Okay? So kalau kita ada modal yang kecil, untuk masa ini sangat senang untuk rugi. Okay, untuk orang yang bermodal kecil, dia lebih sesuai dekat market volatile tapi tak aktif sangat. Atau tak volatile tapi aktif. Ataupun tak aktif, tak volatile. Okey. Yang saya tak nak terang yang keempat-empat ini. Cuma saya nak bagi tahu untuk masa ini dia volatile dan paling aktif. Okey. Untuk yang bermodal kecil, lebih baik kita stand aside. Kita jangan masuk market. Sehingga market dia lebih stabil atau kita panggil tak berapa volatile atau tak berapa aktif, masa itu baru sesuai untuk orang yang bermodal kecil untuk melabur. Okey. So, okey, ini ilmu yang tambahan. Untuk attend kelas saya, biasa akan dapat ilmu-ilmu yang tambahan. Okey, sekarang kita masuk topik. Okay, money flow index. Money flow index ini belakang ada satu indeks kan? Okay. Money flow index dia ada seorang abang kembar.
Tapi saya sekarang tak nak bagi tahu siapa dia punya abang kembar. Nanti saya nak bagi tahu. Okey. Okey, sebelum saya mula, ini disclaimer memang biasa kita nampak lah. Biasa disclaimer bagi tahu apa? Okey, you orang, you trade you punya fund, you trade you punya dana. Kalau you rugi, jangan blame kepada saya, jangan blame kepada Iza, jangan blame kepada bursa juga. Trading atau melabur ini semua bear your own risk. Okay? Menanggung risiko sendiri. Sendiri menanggung risiko. Okay? Jangan menuduh kepada lain orang. Pun jangan menuduh kepada you punya bini atau you punya anak. Ramai orang dia suka masa dia rugi, ayah saya anak saya dia berbising. Itulah saya tak boleh buat keputusan untuk melabur. Itu alasan jangan bagi. Semua kerugian kita kena tanggung sendiri. Okay? Penyampaian untuk pembentangan malam ini hanya untuk tujuan pendidikan. Okay? Dia tak ada melibatkan sebarangan buy signal ke atau sell signal. Tak melibatkan. Okay? Okay, isi kandungan. Sebelum saya masuk topik, ada sikit warm up juga untuk MFI. Ini foundation. Okay, sesi pertama, saya akan ceritakan asal-usul dan prinsip-prinsip MFI. Sesi yang kedua, saya akan terangkan, saya akan bagi tahu siapa itu abang kembar kepada MFI. Okay, untuk sesi yang ketiga, apakah yang tidak dikemukakan oleh pencipta MFI? Okay, sebenarnya dekat sesi 3 ini, saya nak terang sikit dulu. Biasa orang mencipta itu indeks, dia ahli-ahli matematik atau ahli-ahli statistik. Okay, itu dia pakar statistik atau pakar matematik. Dia orang, biasa dia cipta dan dia cuma terang sikit saja. Dia tak terang banyak. Sama ada pencipta ini, dia tak tahu itu meaning yang behind, dia belakangnya meaning, dia tak tahu, sama ada dia tak tahu, atau dia tak nak menggemukakan. Okay? So, itu kita tak perlu untuk mengkaji. Kita yang nak belajar latar belakang indikator ini, formulanya, dan kenapa kita pakai dia. Dan apa yang tidak dikemukakan oleh pencipta. Itu penting. Sebab kalau sesuatu benda, semua orang tahu, atau orang ramai semua tahu, itu bukan perkara yang baik. Kalau semua orang tahu, tak akan semua orang untung. Kita belajar, kita kena belajar orang yang tak tahu. Itulah baru boleh membantu kita dalam pelaburan. Okey. Okey, sekarang kita masuk warm up untuk MFI. Okey. Harga benar dan harga palsu. Okey. Harga ini harga lah. Ada harga benar tak? Ada harga palsu tak? You nak orang ingat Kaiser ini you nak tunjuk berapa pandai you ini ya. Apa itu harga benar, apa itu harga palsu? Okey. Saya nak terang. Kata apakah itu harga benar dekat market dan apa itu harga palsu. Biasa dekat terminal kita, masa kita trading kan, ada buyer dan seller. Atau bid side kita, bidding side, dia ada banyak harga kan. Dan itu asking side pun banyak harga. Harga yang Q itu, dia berubah-ubah. Ini setengah orang, setengah beginner, itu orang yang baru mula trading, dia ingat dia boleh baca daripada itu bid and ask. Kadang-kadang dia itu ask, dia ada harga yang tinggi kan. So dia pergi jangka itu harga akan naik dengan kuat dengan tengok itu asking price. Ini yang tak betulnya. Okay? Kenapa tak betul? Sebab harga sama ada dekat itu pembeli atau itu penjual, itu harga palsu. Apa itu harga palsu? Itu hanya Q saja. Dia orang hanya beratur saja. Harga yang sudah done,
sudah ada beli itu pembeli sudah beli atau penjual sudah jual, itulah harga yang benar. Okey? Tapi harga benar dia pun ada harga yang solid dan harga yang tak solid. Okey? Sekarang kita sudah tahu apa itu palsu atau apa itu benar kan? Sekarang kita masuk volume. Okey. Volume yang solid dan volume yang kurang solid, dia akan memberi kesan kepada harga. Okey? Katakan harga itu dia hanya sikit volume. Okey? Itu harga yang tidak solid atau volume yang kurang solid. Okey? Katakan harga sesuatu harga dia dengan volume yang banyak, huge volume, itu volume yang solid. Okey? So itu harga kita boleh ambil sebagai kita punya kajian. Okey? So ini perkara yang kedua untuk volume. Okey? Yang perkara yang ketiga ini seimbang. Okey? Atau kita panggil balance. Dalam English kita panggil balance. Okey, kenapa balance ini sangat penting? Okey? Katakan sekarang I duduk dengan tegak. Okey? You tak tahu saya sama ada akan sengit kepada kanan atau sengit kepada kiri. You tak tahu. Tapi katakan you buat satu garisan tengah-tengah ini, masa saya sikit sengit, sikit saja, you sudah rasa saya akan sengit kepada kanan. Okay? So, semua benda di dunia ini, katakan kita boleh tahu dia punya balance line atau bahagian dia seimbang, kita akan tahu directionnya. Okay? So, ini warm up untuk MFI malam ini. Okay, sekarang sesi yang pertama, asal-usul dan prinsip-prinsip kepada MFI. Okay, apa-apa jenis ilmu juga, kita kena belajar sejarahnya. Okay, okay. Hadirin malam ini, siapa yang fear dalam sejarah masa sekolah? Okay, kalau fear, tulis F. Kalau pass, tulis P. Okay, I nak tengok yang siapa dia bagus dalam sejarah. Okay? Oh, pass. Oh, bagus. Okay? Oh, semua pass. Hanya sikit fear saja kan? Ini yang orang yang ada potensial jadi trader yang terbaik. Okay? Oh, bagus. Okay. Ramai orang dia belajar indikator atau belajar sesuatu teknikal, dia hanya belajar signal saja. Dia tak belajar asal-usulnya. Itu yang penting. Okay? Katakan saya kenal Izzah. Hanya kenal saja. Tapi saya tak tahu latar belakang dia. Okay? Adakah saya boleh trust dia? Tak boleh. I nak kawan dengan Izzah, I mesti tahu latar belakangnya. Sama juga kalau saya berkahwin dengan seorang perempuan, I pun kena tahu latar belakangnya. Sebab I tak boleh tanggung risiko selepas kita kahwin. Betul tak? Okay? So, itu penting, asal-usul. Okay. Itu MFI dalam apa keadaan dia diciptakan. Dalam apa keadaan. Okay? Ini rumah yang mewah kan? Okay? Rumah yang mewah. Katakan ada 2 buah rumah. Macam inilah. Dia bentuk macam ini. 2 buah. Okay? Dia 5 million per buah. 2 biji bermakna 10 million kan? Okay? Dan rumah yang sama juga dekat taman yang berdekatan 100 buah. 3.5 million satu biji. Satu biji 3.5 million. Okay? Dalam 2 jenis harga yang pertama itu 5 million, yang harga yang kedua itu 3.5 million. Okay? Kalau kita nak buat kajian, kita yang ambil 2 buah rumah itu, atau kita ambil yang 100 buah itu. Okay? So, kalau pilih kuningnya, tulis K. Kalau pilih
biru punya, tulis B. I nak tengok. Okay? Boleh tulis tak? Sama ada you ambil itu biru punya sebagai kajian atau ambil kuning punya sebagai kajian. Okay. Okay, bagus. Arif, wah, itu Rahim, wah bagus. Semua ini bagus. Ya, betul. Kita ambil 100 buah itu sebagai kajian. Okay? Ini tadi ada bagi tahu kan? Katakan sesuatu harga dia dengan volume yang kecil, kita jangan harap dia, jangan trust dia. Kalau sesuatu harga dia dengan volume yang banyak, itu kita boleh trustnya. Okay? So dalam case ini bermakna harga dan volume kedua-dua perkara ini sangat penting. Semasa kita nak menentukan kekuatan direction ini atau mana yang direction ini dia akan jalan. Kita kena menentukan. Okay? Dia penentuan yang penting ialah harga dan volume kedua-dua. Okay. Ini prinsip atau kita panggil formula MFI lah. Okay? Ramai orang dia masa dia tengok itu matematik punya formula, dia sudah takut. Tapi you orang attend Kaiser punya course atau Kaiser punya kelas, you tak perlu bimbang. Formula ini penting, tapi I tak suruh you pi ingat formula ini atau pi buat matematik itu. Kita cuma nak faham saja. Okay? Dalam formula ini, satu perkara yang paling penting. 100. Tengok 100 ini. Okey. Kita balik semula masa sekolah. Okey. Kita dalam satu kelas kan. Okey. Kita katakan kita ujian sejarah. Okey. Saya maka saya 50. Iza 80. Okey. Ting-ting 90. Okey? Yang terbaik itu berapa markah? Bagi tahu. Tolong bagi tahu. Yang terbaik itu berapa markah? Okey? Yang terbaik dalam itu ujian sejarah, dia boleh dapat berapa markah? Okey? Tolong bagi answer. 100. Okey, betul 100. Yang paling teruk, berapa markah dia akan dapat? Yang paling teruk. Okey, kosong. Okey, kita sudah ada satu konsep. Yang paling teruk itu kosong. Tak akan dia pergi negatif. Yang paling baik itu 100, dia tak akan melebihi 100. Okey? Adakah, saya nak tanya, pentingnya, soalan ini pentingnya, adakah 100 markah ini kita boleh menentukan kepandaian seseorang ini? Adakah boleh menentukan? Adakah? Ada atau tidak? Ada, tak boleh. Bagus, tak boleh. Katakan saya dapat 100 markah. Iza pun dapat 100 markah. Boleh katakan kita kedua-dua orangnya IQ sama tak? Tak boleh. Sebenarnya kita punya sistem cuma pakai 100 untuk hadkan, buat satu batasan atau satu border, bermakna kategori kita ini sebagai orang yang pandai. Tapi berapa pandai 100 markah ini dia tak boleh menentukan. Mungkin kita ambil 100 soalan untuk ujian ini saja. Katakan kita ambil 1000 soalan. Ambil 1000 soalan untuk ujian sejarah, Iza mungkin dapat 999 markah. Tapi Kaiser ini mungkin dapat 100 markah saja. Okay? Okay. So, sebab kita punya sekolah punya sistem, atau kita matematik punya sistem, kita pakai 100 untuk hadkan kepandaian kita. Atau kita pakai kosong untuk menghadkan seseorang itu tak begitu bodoh, tak begitu tak pandai. Okay? Tapi mungkin orang yang lebih teruk lagi,
yang negatif. Tapi kita tak boleh uji dia. Sebab kita punya sistem cuma dia dalam julat 0 dengan 100. Okay? So, indeks, semua indeks, kenapa di luar ini, ramai guru-guru dia bagi tahu, okay, itu indikator, you jangan pakai. You lebih baik you pakai itu naked trading. Bermakna hanya pakai itu candlestick saja. You jangan pakai itu indikator. Dia tak cunnya. Dia tak tepatnya. Sebab kadang-kadang dia boleh betul, kadang-kadang dia salah. Kenapa? Dia orang tak faham itu formula matematik ini. Okay? So sekarang kita nak disclose matematik ini. Okay? 100 tadi 100 dengan 0 itu punya konsep, dia akan membentukkan segala bentuk indeks. Indikator punya indeks, dia semua dia kontrol dalam 100. 0 dan 100. Okey? Kita sudah ada konsep ini ya. Okey. Saya katakan tadi yang saya terang, kita tak faham kan? Okey, kita tengok gambar ini. Okey? Saya nak tanya, siapakah akan berjaya keluar daripada gelas ini? Kedua-dua ekor kata ini. Siapa akan berjaya keluar daripada gelas ini? Yang kecilnya atau besarnya? Kecil, bubuk K. Besar, bubuk B. Yang mana dia boleh dapat keluar daripada gelas itu? Okey. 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 Okey, cukup. Ramai yang sebut besar. Yang besar yang kata boleh keluar daripada gelas ini. Yang kecil itu dia tak ada tenaga kan. Biasa kita common sense, yang kecil ini tak ada tenaga kan. Yang besar ini dia ada cukup tenaga untuk keluar daripada gelas ini kan. I nak bagi tahu, kedua-dua ekor kata ini, dia pun tak dapat keluar daripada gelas ini. Sebab gelas ini dia sudah menghadkan walau apapun dia lompat, dia menghadkan dia punya kawasan. Dia tak akan keluar daripada gelas ini walau apapun. Okey? Tapi sebab kita bagi tahu kan 0 dengan 100 kita hadkan ceiling kita. Dan kita hadkan itu ground, kita punya itu lantai, kita hadkan ceiling dengan lantai. So kata ini dia tak akan, walau dia adalah tenaga yang lebih, tapi dia tak akan keluar daripada gelas ini. Okey? Sebenar katakan kita pakai gelas untuk uji ini kata, itu tak adil. Sebab sebenar itu kata yang besar ini dia lebih bertenaga jika compare dengan kata yang kecil ini. Betul tak? Sebab itu gelas dia sudah menghadkan kedua-dua ekor kata ini. Dia tak akan keluar daripada gelas ini. Dia sama seperti yang saya terang tadi. Kita punya indeks, kita pakai 0 dengan 100 untuk menghadkan dia punya power. Dia punya power. Okey? Okey? Sekarang formula yang kedua. Okey, 14 period positif MF bahagi dengan 4 period negatif MF. Kita tengok ini, kita sudah pening. Apa ni? Okey, tak perlu bimbang. Sebab you orang attend Kaiser punya kelas, ini tak berapa penting. Tapi kita kena tahu saja. I akan terangkan. Okey. Katakan kita makan itu apple yang kuning, yang hijau ini, kita akan kita makan satu, kita akan bertambah tenaga. Katakan kita makan itu apple yang merah ini, kita makan satu, kita punya tenaga akan berkurangan. Okey? Dengan makan apple yang kuning semua ini, kuning semua ini, hijau semua ini, dan juga makan semua yang apple yang merah ini. So, saya akan menjadi, tenaga saya akan menjadi berkurangan atau bertambahan.
Okay? I nak tahu answer. Makan hijau akan semakin kuat. Makan itu merah akan semakin lemah. So dengan makan hijau dan apple merah ini, saya akan jadi lemah atau jadi kuat. Okay, lemah atau kuat? Lemah. Okay, betul. Rahim betul. Lemah. Okay, so kita sudah tahu konsep ini kan? Okay, kita balik semula tadi. Bermakna, katakan dalam 14 hari ini, itu positifnya price lebih kurang daripada yang naik punya hari dalam 14 hari, yang naik punya hari bermakna dalam 14 hari mungkin dalam 5 hari naik saja, yang lain semua turun. So bermakna market ini dalam kuat atau dalam lemah. Lemah kan? Kita ambil itu contoh. Sorry. Okay. Kita ambil contoh ni. Dia sama. Okay, bawah itu negatif. Bermakna itu hari yang turun lebih banyak daripada hari yang naik. So bermakna market sekarang dalam lemah. Keadaan market lemah. Okay? Ini kita sudah faham kan? Okay. Tadi saya dah bagi tahu kan? Hanya harga saja, dia ada harga palsu dengan harga benar. Harga benar bermakna itu harga sudah done, itu harga benar. Tapi harga benar itu, dia ada solid dan tak solid. Sebab kita kena ambil kira volume. Kita baru tahu harga ini solid. So, MF ini, dia merangkumi harga dan volume. Okay? So, itulah MF dia lebih trustable. Kita lebih boleh percaya dia. Okay? Sebab dia merangkumi harga dan volume. Okay? Lagipun, harga yang dia ambil ini, dia bukan ambil closing price. Dia ambil high, low, close. Bahagi 3. Ini lebih tepat. Katakan harga yang MF ambil ini hanya closing price saja, itu dia tak tepat sangat. Sebab high, low, close ini dia sudah cover lebih kurang dalam sehari. Okay? Katakan you orang pernah attend saya punya pivot point punya course kan. Dulu saya punya pivot point dia ada 4 unsur. High, low, close dengan open. Bahagi 4. Itu lagi tepat. Tapi dekat market ini biasa kita pakai punya MFI dekat mana-mana itu katakan itu trading view ke atau itu sesuatu broker punya MFI ke, dia orang punya price, dia semua pakai 3 unsur ini saja, high, low, close. Tapi sudah cukup. Tak perlu ambil kira open. Kalau dia ambil kira open lagi, itu lagi tepat. Okay? Tapi itu kita tak kisahlah. Asalkan dia ada 3 price ini, high, low, close, bahagi 3. Itu price kita boleh trustable. Okay? Okay. MF, tadi saya bagi tahu kan, price times dengan volume. Okay? Price ini, dia mungkin itu kereta saja. Kereta cantik saja. Katakan dia tak ada minyak, dia boleh jalan tak? Tak boleh jalan. Okay? That's why harga mesti ambil kira volume. Kereta mesti pumping minyak. Dia baru boleh jalan. Mesti selalu ingat ini. Okay? Okay. Ini tadi saya sudah bagi tahu kan, dia punya formula. Okay, sekarang kita buat satu matematik yang paling senang. MF ratio ini katakan dia jadi 1. Okay? Katakan itu ratio, MF ratio itu dia bernilai 1. 1
1 tambah 1 dekat bawah kan? Jadi 2. Betul tak? 1 tambah 1 boleh kira tak? 2 kan? Itu senang kira. Jangan bagi tahu itu you tak tahu macam kira. I rasa itu primary school orang pun tahu kira. 1 tambah 1 jadi 2. So, bawah ini 2, atas ini 100. 100 bahagi 2 berapa? Iza bagi tahu. Iza bagi tahu. 50, 100 50. 50. 100 bagi 2, 50 kan? Okey? Dan 100 tolak 50 jadi berapa? 50. Bagus lah. You tengok Iza ni lebih smarter than I. Betul tak? Okey. Maka MFI ni 50. Okey? Setakat ini faham tak? Kalau tak faham, I terang sekali lagi. Okey? I tengok you orang yang respon, faham tak? Setakat ini. Faham kan? Okey. Bagus. Okey. Ini satu ratio 1 macam mana dapat? Okey, sekarang I bagi tahu Katakan hari yang pertama itu hijau naik lah. Itu merah turunan. Hari yang pertama dia naik. Hari yang kedua dia turun. So dia punya power sama saja, balance saja. Hari yang ketiga dia naik. Hari yang keempat dia turun. Hari yang kelima dia naik. Hari yang keenam dia turun. Dan seterusnya. Bermakna dalam 6 hari, dalam 12 hari ini ada 6 hari naik dan 6 hari turun. Dengan dia punya julat harga dan dia punya volume pun lebih kurang sama. Okey, bermakna 6 bahagi 6, 6 atas itu 6 kan? Bahagi bawah itu 6, 6 bahagi 6 berapa? Iza, 6 bahagi 6 itu berapa? 6 bagi 6, 1. 1. Inilah kita dapat itu 1, ratio 1. Okey? Okey, sekarang I tak nak terang dengan lanjut. Cuma kita ingatkan, katakan itu hari yang naik sama dengan hari yang turun, dia akan jadi 1. Kita ada konsep ini. Dan MFI punya nilai akan jadi 50. Sebab 100 bagi 2, 50. 100 tolak 50, 50. So, MFI punya nilai 50. In 50 ini sangat-sangat penting. Okey? Sekarang kita tahu saja kan. Nanti I akan terang dengan lanjut. Okey, tadi MFI 50 kan? Okey. Alostar. I rasa malam ini pun ramai berasal dari Alostar kan? Okey, kalau Alostar nak pergi Penang, Alostar nak pergi Penang, dia dari Alostar dia akan melalui itu Sungai Petani kan. Masa dia sampai Sungai Petani, you tahu dia nak pergi Penang tak? Katakan masa dia sampai Sungai Petani, you tahu dia akan pergi Penang tak? Tak tahu. Dia pergi Sungai Petani, dia mungkin pergi itu kita panggil apa? Sungai Petani adalah Sungai Petani yang utara dengan selatan kan. Katakan dia sampai Sungai Petani utara, mungkin dia nak pergi Sungai Petani selatan saja. Kita tak tahu sama ada dia nak pergi Penang atau tidak. Tapi kalau dia seterusnya, dia sampai itu Toh Sungai Dua. Dari Alostar ke Penang, dekat tengah-tengah ini, dia ada satu Toh Sungai Dua. Sebaik sahaja dia sampai itu Toh Sungai Dua, kita sudah boleh jangka kemungkinan besar dia akan pergi Penang. Okay? Katakan saya seorang polis kan. Saya nak kerja itu perompak kan. Perompak jalan-jalan dari Alostar, dia sampai Sungai Petani, tapi saya masih tak tahu dia sama ada nak pergi Penang tak. Tapi masa itu perompak dia sudah sampai itu Toh Sungai Dua, okey. Kemungkinan besar dia akan sampai Penang, perompak itu. So, sebagai seorang polis, saya kena tahu macam mana buat jangkaan. Sebagai seorang trader juga,
kita pun kena tahu buat jangkaan. Okay? Jangkaan ini dia tak 100% betul. Tapi kita tak buat jangkaan, kita punya hati tak tenang. Trader yang penting ini, dia mesti kontrol dia punya fear. Dia mesti kontrol, dia mesti kawal dia punya ketakutan. Katakan seorang pelabur atau trader, dia tak mampu untuk mengkawal dia punya ketakutan, dia tak akan trade dengan berjaya. Okay? Ini penting. So, buat jangkaan ini pun penting. Okay? Sekarang, saya bagi satu contoh lagi. Dari Penang, kita nak pergi Kuala Lumpur. Penang, kita bertolak dari Penang. Kita mesti melalui satu tol. Itu tol panggil tol Juru. Okay? So, yang MFI 50 ini, kita anggap dia sebagai satu tol. Untuk tolong kita menentukan direction yang seterusnya. Kita buat jangkaan untuk direction yang seterusnya. Sama ada dari Alostar dia nak pergi Penang atau nak lari Penang, dia tak pergi KL. Kita pakai dia sebagai satu tol. Okay? Sebagai satu tol untuk menentukan direction. Okay? Okay. Sekarang kita masuk ke sesi yang kedua. Okay, saya rasa masih ada masa kan. Saya takut nanti tak cukup masa. Saya cerita dan nanti masa habis, you orang yang penting itu tak belajar, yang tak penting ini dengar saja. Okay, sekarang kita masuk ke sesi yang kedua. Abang kembang kepada MFI. Okay, dari sesi ini kita akan belajar kesamaan, perbezaan dan kelemahan kepada RSI. Okey, tadi saya tak nak bagi tahu siapa abang kembar itu MFI. Sebenarnya dia punya abang kembar RSI. Okey, lebih kurang sama kan? MFI, RSI. Okey, mungkin you boleh buat satu lagu lah. MFI, RSI, macam itu. Okey. So, kenapa saya bagi tahu dia abang kembar? You tengok dia punya formula. Formula RSI ni. 100 tolak 100, 1 tambah RS. Okey, kita balik semula tadi punya formula kan? Nanti ya, saya balik semula formula tadi. Tengok MFI punya formula, 100 tolak 100 bahagi dengan 1 tambah MF ratio. You tengok dia punya bentuk macam ini kan? Nanti kita pergi itu RSI ya. Ini RSI. Lebih kurang sama tak? Sama. Kenapa dia punya bentuk lebih kurang sama? Sebab dia pun sejenis indeks. Indeks ini semua dia kontrol dalam lingkungan kosong sehingga 100. Okay? Dia punya julat memang kosong sampai 100. Itu indeks. So, dia punya bentuk lebih kurang sama dengan MFI. Okay? Dan AS, apakah AS ini? AS ini average gain bahagi dengan average loss. Ingat tak? Tadi MFI pun bagi tahu, okay, itu hari yang naik, hari yang turun. Okay, kita kira ini. AS sama juga. Dia kira average gain. Average gain ini bermakna purata keuntungan. Okay, purata keuntungan. Yang average loss ini bermakna purata kerugian. Okay, purata turun lah. Sebenarnya purata turun. Yang average gain itu sebenarnya purata naik. Okay. Okay, kesamaan RSI dan MFI. Okay, kedua-dua dia satu jenis penayun. Penayun ni oscillator. Okay, penayun ni oscillator. Nanti I bagi satu contoh yang senang ingat. Apa itu oscillator? Okay. Yang kedua, biasa dekat buku, dia ada satu fungsi. Dekat buku, bukan dekat Kaiser. Kaiser tak sokong konsep ini ya. Kaiser tak sokong konsep divergence. Okay, dekat buku dia ada divergence punya konsep. Yang ketiga, dia ada satu konsep
itu overbought dan oversold. Okey. Itu translation dalam bahasa Melayu. I cuma bagi tahu terlampau belian dan terlampau jualan saja. I rasa you orang pun boleh faham kan? Okey. Sebenarnya saya memang bahasa Melayu tak begitu expert. Okey. Tapi I rasa I pakai bahasa-bahasa ini, you orang pun boleh faham kan? Terlampau belian, terlampau jualan. Overbought, oversold. Okey. Ini kesamaan RSI dan MFI. Okey. Kesamaan, okey. Tadi I bagi tahu itu oscillator, nanti I baru bagi tahu lah. Macam mana ingat itu oscillator. Okey, kesamaan antara RSI dengan MFI, okey, dia punya formula. Dia punya formula lebih kurang sama. Dan, okey, apa perbezaan RSI dan MFI? Ini penting. Ini penting. Okey, untuk RSI, dia punya unsur dekat RS ini hanya harga. Okey. Untuk MFI, dia harga dan volume. Okey. Okey. Okey, dekat sini saya ada nota tambahan. Okey. You rasa RSI lebih mantap, lebih hebat atau MFI lebih hebat? Okey, tolong bagi tahu. Okey, bagus. Ramai yang sebut MFI. Okey. Dia macam ramai lelaki lah. Dulu dia masih belum berkahwin dengan bininya. Itu bini yang tercantik. Betul tak? Lepas dia kahwin dengan bininya, dia tengok lain perempuan. Wah, itu lebih cantik daripada bini saya kan. Kita tak boleh macam ini. Macam RSI dengan MFI ini, kedua-dua dia ada kelebihan dan kelemahan masing-masing. Okey. Sekarang tadi you orang bagi tahu kan MFI, sebab hari ini saya topik MFI kan. Dan you pun support saya kan. Cakap itu MFI yang mantap sekali. Tapi sebenarnya MFI dia ada kekurangan juga. Okey? Sebab MFI ini dia melibatkan volume kan. So biasa dia punya sensitivity, dia jika berbanding dengan RSI dia lebih sensitif. Lebih sensitif bermakna dia punya signal lebih cepat kalau compare dengan MFI. Sebab MFI dia ada volume, terlibat volume kan, dia sudah jadi berat kan. Orang yang berat semacam saya dan orang yang ringan semacam Iza, katakan kita berlumba rali, siapa yang lebih cepat? Mesti Iza kan. Betul tak? Okey. So, ini dia punya kelemahan untuk MFI lah. Sebenarnya melibatkan volume, dia jadi tidak begitu sensitif. Okey. Ini bermakna kita punya bini lebih baik daripada lain perempuan kan. Ini penting. Okey. Tapi sebenarnya semua benda dia ada kelebihan kelemahan. Cuma kita nak faham dan kita make good use of it. Kita nak tahu macam mana pakai dia. Itu penting. Okey. Kelemahan RSI. Okey, sekarang I terang sikit divergence kan. I rasa malam ini ramai pun ada beginner, dia tak faham apa itu divergence. Okey, divergence jangan tengok dia punya nama divergence, kita ingat dia sangat hebat. Nama hebat tak semesti fungsinya hebat. Okey, ingat. Orang yang bermuka biasa tak semesti dia tak pandai. Orang yang kacak, orang yang lawak sangat, tak semesti dia yang baik. Okay? So, divergence ini, biasa katakan harga, dia lukis satu garisan dekat itu harga. Garisan ini dia menunjukkan naik kan.
Okey, indikator RSI ini menunjuk turunkan. Dia bertentangan. Satu naik, satu turun. Okey, untuk semua buku test, dia biasa dia panggil kita ikut itu direction yang seterusnya, kita ikut direction yang RSI ini, bukan ikut harga ini. Okey, ini divergence-nya penggunaan. Biasa dalam buku dia sebut macam ini. Harga naik, tapi itu indeks dia punya RSI turun, direction yang seterusnya kemungkinan yang besar dia turun. Okay, biasa orang dia azam macam ni. Tapi you tengok sini, katakan kita anggap dia turun kan. You tengok harga yang seterusnya turun atau naik. Turun atau naik. Naik. Katakan kita ikut direction yang divergence ini, kita pi buat short ini, kita tak tutup dengan cepat, dan sekelip mata saja, market ini naik semula. Kita akan cut loss. Okay? Divergence ini, dia tak konsisten. Kebanyak kali, dia salah. Hanya sekali-sekala, dia punya signal betul. Sebab itu, kita jangan bergantung kepada divergence ini. Okey, sekarang kita sudah faham itu dia punya abang kembar ASI kan. Sekarang kita masuk sesi yang ketiga. Apakah yang tidak dikemukakan oleh pencipta MFI? Okey, tapi dalam topik ini, sebelum saya ceritakan apa yang tidak dikemukakan, saya akan cerita dulu apa yang sudah didedahkan oleh pencipta. Okey, dan kemudian itu saya baru terangkan apa yang tidak dikemukakan. Okey, apa yang dikemukakan? Oscillator. Tadi ada bagi tahu kan? Oscillator kita macam mana faham apa itu oscillator? Ingat tak yang awal-awal tadi ayat saya tunjuk itu katak dalam gelas itu. Katak ini pandai buat apa? Dia pandai lompat kan? Lompat, turun, lompat, turun. Oscillator ni dia lebih kurang macam vibrator. Dia macam ni. Dia macam ni. Sebenar dalam buku, dia orang hanya bagi tahu itu MFI atau RSI, itu hanya oscillator. Dia orang tak pernah bagi tahu sebenar dia bukan sahaja setakat jadi oscillator. Dia pun boleh tolong kita untuk menentukan direction-nya. Okay? Oscillator ini kita anggap dia sebagai katak saja. Katak ini dia lompat, dia tak ada direction-nya. Dia kadang-kadang lompat sini, lompat di situ. Dia lompat-lompat itu saja. Itu oscillator. Okay? Itu yang dikemukakan dalam buku. Yang kedua, divergence. Divergence itu bertentangan. Tadi sudah bagi tahu kan. Yang ketiga ini, overbought atau oversold. Okay? Overbought atau oversold, biasa orang bagi tahu, dia sudah overbought. Overbought bermakna itu pembeli sudah terlampau belian, dia mungkin akan turun kan. Dan oversold bermakna itu harga turun sehingga satu tahap, dia akan rebound kan. Biasa orang bagi tahu macam ini. Adakah ini betul tak? Tak semesti. Dia hanya untuk keadaan yang tertentu dia betul. Tapi ada keadaan yang masa trending dia tak betul. Okey. Okey, sekarang I masuk yang paling penting. Sebab masuk yang paling penting bermakna ini sudah kelas ini sudah akan berakhirlah, tapi jangan leave dulu ini yang penting apa yang tidak dikemukakan. RSI bukan sahaja oscillator. Okey?
katakan you pakai RSI 14 hari. Okay? Katakan you pakai RSI 14 hari. Katakan you tak percaya. Katakan you tak percaya. You pakai satu you pakai satu moving average EMA EMA okay, RSI 14 EMA you pakai 27 dekat dekat itu candlestick. You tengok you check tengok. Yang 50, yang RSI masa dia 50 dia akan naik atas, harga akan naik atas EMA 27. You tengok RSI 50 dekat candlestick ini dia akan naik itu EMA 27. Setiap RSI masa dia menembusi itu nilai 50, EMA harga akan naik atas itu EMA 27. Okay? You boleh balik untuk check. Okay? Ini I belajar daripada seorang guru dari China yang banyak tahun, lebih kurang dalam 15 tahun dulu. I belajar daripada guru ini. So, masa saya kali pertama belajar ini, I pun terasa hairan. Ada benar ini ya. RSI boleh sama dengan itu EMA 27. Okay? Kalau you orang tak percaya, you balik, you bubuk itu EMA 27 dekat itu main chart dan bawa itu RSI. RSI mesti 14. You tengok, you check tengok tak? Okay? Ini bagi tahu bermakna RSI bukan setakat oscillator saja. Dia pun boleh menunjukkan trend atau tak trend. Okay? Ini poin yang pertama. Poin yang kedua, divergence dan overbought. Hanya sesuai sebagai alert dan bukan signal. Apa perbezaan alert dan signal? Okay? Signal bermakna kita boleh entry lah. Boleh enter kita punya trade lah. Dan alert ini cuma dia bagi amaran kepada kita saja. Oh, you kena berhati-hati. Ini. Sampai sini you kena berhati-hati. Sebenar overbought dan divergence ini, dia cuma sebagai satu alert. Dia bukan sebagai satu signal. Ramai pelabur dekat market ini, dia ambil dia sebagai satu signal. That's why masa dia tengok divergence, dia cepat-cepat masuk. Tapi lepas masuk, itu market bertentangan dengan directionnya, dia rugilah. Okay? Sama seperti itu overbought juga. Okay? Kita tengok overbought chart ini. Overbought sini, you tengok. Overbought, lepas tu, dia harga terus naik. Overbought, dia terus naik. Overbought, dia terus naik. Overbought, dia terus naik. Overbought, dia terus naik. Ini CPO punya chart kan. Dia berapa kali dia overbought? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kali overbought, you pergi short dia, 5 kali mati. 5 kali rugi. Ini yang kita salah faham divergence dengan overbought punya konsep. Okay? So, ini penting. Okay. Sekarang, kegunaan MFI dan RSI. Okay? Dia abang adik kan? Dia abang kembar kan? Kita boleh pakai dia sama-sama pakai dia. Okay? Okay, kita tahu RSI biasa dia punya signal akan jalan dulu. Dan lepas tu follow by MFI. So, itulah masa kita tengok itu RSI, dia menembusi itu nilai 50, kita sudah alert. Jangan masuk lagi ya. Kita alert saja. Dan lepas tu,
MFI dia menembusi itu 50. Itu kita lebih tenang masa MFI dia sudah masuk sebab dia mengambil kira volume. Okey? Kita tengok sini. Kita tengok yang hijau itu garisan hijau ni. You tengok tak? Yang MFI itu RSI masuk dulu dan lepas tu MFI. So, lepas MFI masuk, dia naik lah. Lepas MFI naik sini, dia naik lah. Lepas MFI masuk sini, dia naik lah. You tengok RSI itu, dia macam itu. Dia macam itu katak melompat. Itu. So, dia punya signal tak jelas. Sebab dia punya signal tak jelas, kita hanya boleh anggap dia sebagai alert saja. Kita lebih baik memberi tumpuan kepada MFI. Okay? So, ada kerugian tak? Ada tak cun tak? Pakai MFI ada tak cun tak? Ada. Okay? Di dunia ini bukan semua benda perfect. Mesti ingat. Dia tak sempurnanya. Termasuk saya, termasuk semua orang. Okay? Dia tak sempurnanya. Kita kena terima yang kadang-kadang dia akan rugi juga. You tengok sini ada ruginya lain. Lepas MFI masuk, dan dia turun. Itu kita kenakan usah. Ini, lepas MFI dia naik, itu nilai 50, dia turun. Okay? So, dalam chart ini, itu CPO. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kali kita untung. 2 kali kita rugi. So, dia punya percentage memang 70 and 30. Okay? Boleh terima ke? Okay, hadirin, boleh terima ke? Baca ini, boleh terima ke? Boleh. Okay. Tapi masa pakai pun mesti berhati-hati. Okay, kena cek dulu, kena faham dulu, dan kena buat testing dulu, baru buat. Okay. Sebab semua benda ini tak sempurna. Dia, lepas you belajar, banyak terpulang kepada you punya pemahaman sendiri, dan you mesti mengambil masa yang panjang untuk menentukan sama ada indikator ini sesuai untuk you atau tak sesuai untuk you. Okay? Sesetengah dia indikator tak sesuai untuk you jangan pakai. Setiap kali I ajar, I mesti ajar dengan dia punya asal-usul, dia latar belakang, itu meaning yang behind. You kena faham ini semua. Lepas you faham, masa you pakai, you ada confidence. Benda yang you tak faham, jangan pakai. Benda yang you faham, you kena belajar dulu. Dan faham dulu. Dan practice. Dan lepas tu ada confidence, baru pakai. Jangan suka-suka, saya lepas attend Kaisermere course, saya sudah jadi superhero. Saya nak trade, terus boleh untung. Itu tak benar. Lepas belajar, you kena buat testing sendiri. Sama ada sesuai untuk you atau tidak. Itu penting. Okey, sekarang dekat itu session Q&A. Okey, memang saya punya kelas sebab dia kelas yang masa yang pendek, tapi I pun cuma terang yang apa yang utama sekali. Okey, saya harap hadirin malam ini boleh belajar benda yang baru dan berguna. Baru itu tak penting. Berguna itu penting. Dan pemahaman ke atas indikator itu penting. Okay?